Ya, assalamualaikum dan selamat tengah hari kawan-kawan. So hari ni saya nak buat tukar punya enjin SYM BTS. Sorry ya, suara kelaut sikit. Oh, mungkin tidur lewat sikit hari ni mungkin. Okay, dah lama dah tak tukar ni. Sepatutnya bulan 3 hari tu. Lepas tu lama tak jalan. So hari ni nak tukar lah punya enjin. Hari ni kita pakai punya enjin daripada Shell Remola. Saya pakai ni heavy duty diesel engine oil. Oh, boleh pakai? Boleh. Sejak-sejak pakai motor ni, pakai daripada awal beli sampai dah sekarang pakai diesel. Terbaik ini macamnya. Okay, jom kita buat lah. So itu saja. Senang ya, tak susah pun tukar punya enjin ni untuk skuter SYM ni. Easy. Tersilap tadi saya kata 900 ml, padahal bukan, dia 800 ml saja. 800 ml. Senang. Ok,
Okey. Alalang tu kita dah tukar punya enjin, dua saya tukar, bukan tukarlah, servis air filter. Ketuk-ketuk-ketuk tengok tadi boleh banyak agaklah habuk dia. Okey. So mileage pun baru 14,000. 10 tahun 14,000. Bukan tuan-tuan. Actually motor ni dah 100,000 dah pusing balik kosong-kosong-kosong. Lepas tu saya pakai pula pun 100,000 pusing balik kosong-kosong-kosong. So 14,000 boleh ni. So agak-agak dah 214,000 kilometer dah motor ni jalan. First saya pakai, lepas tu saya pakai. So high mileage juga lah motor ni. 10 tahun, apa yang problem? Coolant leaking ya. Tu pun masuk blok. Tukar gasket. Dalam 10-10 ya, tak mahal. 10-10 ya. DIY. And jalan balik macam biasa. So, agak reliable jugalah motor ni. Okay. So, apa pun terima kasih. Like dan subscribe. Share banyak-banyak. Okay. Terima kasih dan Assalamualaikum.